kita okay, kita masuk ke tema yang kedua transformasi masyarakat okey tingkatan 6 penggal yang ketiga okey dalam tema ni tema 2.1 kita ada topik perluasan kuasa asing di mana kamu dikehendaki membincangkan faktor okey perbincangan faktor telah kita tamatkan iaitu faktor ekonomi faktor kebimbangan campur tangan kuasa asing, keadaan anarki di negeri-negeri Melayu. okay, Kebimbangan um, faktor kemanusiaan, pembukaan terusan Suez, perubahan kerajaan, um, perubahan kerajaan di Britain dan juga peranan Sir Andrew Clark. Okey ini adalah antara faktor-faktor yang mendorong atau mengubah Inggeris daripada berpegang kepada dasar tidak campur tangan kepada campur tangan iaitu melibatkan diri secara langsung dalam urusan politik negeri-negeri Melayu. Sekali lagi cikgu tekankan bila sebut negeri-negeri Melayu mesti ada sultan. Perak, Selangor, Negeri Sembilan, Pahang Perlis, Kedah, Kelantan, Terengganu dan Johor. Ini sahaja boleh dikatakan negeri-negeri Melayu dalam dalam konteks sejarah. Okey. Faham? Okey, Pulau Pinang, Melaka dan Singapura dalam konteks sejarah kita akan kenalinya sebagai negeri-negeri Selat. Jangan terkeliru kamu dalam exam pi tulis tentang Pulau Pinang dan sebagainya. Lagipun Pulau Pinang di luar skop kamu wah yang tu satu tujuh. Maksudnya abad ke enam belas. Okey satu tujuh lapan enam Inggeris mengambil. Kalau abad ke sembilan belas semua peristiwa yang berlaku seribu lapan ratus. Okey Singapura dan Melaka abad ke sembilan belas. Awal abad ke sembilan belas. Tetapi yang tu bukan campur tangan sebabnya bila sultan kedah menyerahkan Singapura uh, sultan johor menyerahkan Singapura habis takat itu saja british tak campur tangan dalam urusan di negeri johor sultan johor masih berkuasa penuh dalam soal-soal pemerintahan maksudnya tak wujud campur tangan jadi dalam membincangkan faktor dan cara faktor kita dah habis dan cara perluasan kuasa asing kita di negeri-negeri Melayu, kita telah lihat di negeri-negeri Melayu berseketuk. Kita telah lihat di negeri-negeri Melayu Utara semalam. Dan hari ini kita akan lihat uh, di negeri Johor. Juga dalam negeri-negeri Melayu. Bila disebut negeri-negeri Melayu, kesemuanya ada sembilan buah negeri-negeri Melayu. Boleh faham? Okey. Jadi kita lihat cara peluasan kuasa asing di negeri Johor. Okey. Sambil kita lihat, sambil tu kita belajar untuk menjawab satu soalan esei. Okey. Soalan ini kalau kita lihat Johor adalah negeri yang paling banyak ataupun paling lama lebih sesuai perkataan dia yang berjaya mengekalkan kemerdekaannya dibandingkan dengan negeri-negeri Melayu yang lain dalam kurun ke-19 bincangkan okay. jadi sebab kenapa negeri yang paling lama berjaya mengekalkan kemerdekaan sebab negeri Perak tahun 1874 dah berlaku campur tangan tapi negeri Johor hanya mulai tahun 1914. Dah berapa tahun bezanya? Tolong kamu tolak. 1914 tolak 1874. Berapa tahun? 40. Yaitu lebih kurang uh, setengah kurun atau setengah abad. Okey. Maksudnya negeri Perak dah hilang kedaulatan 40 tahun lebih awal berbanding dengan negeri Johor. Jadi maksudnya di sini secara tidak langsung negeri Johor negeri yang paling lama berjaya mengekalkan kemerdekaannya di tanah Melayu. Faham? Okey. Jadi sekarang kita lihat pendaluan eh. Johor merupakan sebuah negeri yang paling lama dan rapat hubungannya dengan British. Okey. Negeri yang paling lama dan rapat hubungannya dengan British. Penglibatan Inggeris di Johor bermula semenjak kedatangan Raffles. Raffles ialah nama penuhnya Stamford Raffles. Stamford Raffles ialah individu yang membuka Singapura. Buruh, kamu boleh baca tentang yang ni dalam 5-10 minit kalau kamu menggunakan buku teks tingkatan 2. Okey. Bagaimanapun, negeri tersebut adalah negeri yang terkemudian sekali menerima penasihat British. Johor juga berjaya mengurangkan kongkongan British ke atasnya bolehlah dianggap bahawa ianya merupakan negeri yang paling banyak mengekalkan kemerdekaannya dibandingkan dengan negeri-negeri Melayu yang lain di tanah Melayu terutamanya dengan negeri-negeri yang menerima campur tangan Inggeris mulai tahun 1874. Maksud di sini, hubungan British dengan negeri Johor lebih awal berbanding dengan negeri Perak ataupun negeri-negeri Melayu lain kecuali negeri Kedah lah negeri Kedah tahun 1786 tetapi hubungan Sultan Kedah dengan British tak rapat ok, bezanya tetapi negeri ni juga waktu yang sama walaupun dah ada kedatangan Inggeris Inggeris dah tahu negeri Johor semua ni berlaku tetapi Inggeris tidak campur tangan di negeri ini. Dan inilah negeri yang terakhir Inggeris campur tangan. Boleh faham? Jadi kenapa boleh berlaku keadaan sedemikian? Okey, yang tu yang kita akan belajar. Okey, untuk pengetahuan kamu juga, kamu kena faham negeri Johor, negeri-negeri Melayu bersekutu apa itu negeri-negeri Melayu bersekutu tu shahidatul? Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan Pahang menerima seorang residen. Manakala negeri-negeri Melayu Utara iaitu Perlis, Kedah, Kelantan dan Terengganu menerima penasihat. Bagi negeri Johor dia hanyalah penasihat am. Kita panggil penasihat am ni kuasanya agak terbatas compare dengan residen dan penasihat. Maksudnya walaupun wujud campur tangan tetapi limited. Ataupun dalam keadaan yang agak kurang. Okey. Boleh faham? Okey. Dan kamu juga perlu faham di Negeri Johor tidak berlaku perebutan kuasa. Di negeri Johor tidak berlaku perubutan takto. Di negeri Johor tidak berlaku pergaduhan kongsi gelap Cina. Okey. Negeri Johor juga bukan sebuah negeri yang kaya dengan bahan mentong. Okey. Boleh dikatakan faktor kebimbangan campur tangan kuasa asing lain juga menjadi salah satu faktor kenapa Inggeris menguasai Johor. Tetapi, Masalahnya di negeri Johor Sebenarnya apa yang berlaku bukan British tak nak campur tangan. British tak dapat alasan macam mana nak campur tangan. Sebab kestabilan politik yang wujud di negeri Johor pertama dan kebijaksanaan pemerintah-pemerintah Johor. Okey, mereka ni berjaya mengekalkan. Mereka tahu ini perangai orang Inggeris. Jadi mereka dah prepare lebih awal. Uh, Inggeris akan tuntut macam ni, mau pemodenan macam tu. Daripada prepare, buat. Kami buat sendiri. Lepas tu, sebab tu Maharaja Abu Bakar dikenali sebagai bapa pemodenan Johor. Eh, okay. Kemudian, kita ada satu lagi. Ah, uh, Undang-undang. British ni dia tak suka undang-undang dan sebagainya betul tapi negeri Johor merupakan negeri yang pertama di tanah Melayu ataupun negeri Melayu yang pertama menggubal undang-undang atau per, bukan undang-undang ya, menggubal perlembagaan bertulisnya sendiri yang dikenali sebagai undang-undang tubuh kerajaan Johor yang telah dibentang oleh kawan kamu dalam tema satu adat dan undang undang. Kalau kamu lihat konteks undang-undang tersebut, pemerintah Johor ataupun besar tidak boleh menyerahkan negeri Johor kepada mana-mana kuasa asing. Boleh faham? Semuanya telah disekat dan raja ataupun sultan Johor itu sendiri telah meletakkan dirinya daripada taraf sultan berkuasa mutlak atau raja berkuasa mutlak kepada raja berperlembagaan. Boleh nampak? Maksudnya, walaupun dia raja tidak mempunyai kuasa untuk menyerahkan negerinya kepada mana-mana kuasa asing. Ini yang berlaku. Okey? Boleh faham? Okey, semua ini kamu kena clear tentang negeri Johor. Sebelum kita masuk lebih detail. Jadi kita lihat sekarang bukti menunjukkan Johor lebih bebas. Ha, sekarang ni kamu perlu buktikan negeri Johor lebih bebas. Pertama, Inggeris tidak membuat perjanjian dengan Johor sehingga tahun 1885. Okey, maksudnya selepas ambil Singapura tahun 1819. Okey, selepas 1819 adalah beberapa perjanjian lah, kecil. Tapi selepas tu semuanya settle berkaitan dengan Singapura, Inggeris tak buat sebarang perjanjian. Untuk mendapatkan Singapura, pihak Inggeris telah membuat perjanjian dengan pihak Tengku Hussein. Okey, yang ni di luar daripada skop Singapura, cikgu tak boleh masuk kepada campur tangan di Singapura, tapi kamu nak baca di buku tingkatan 2 ataupun buku STPM lama. Dalam perjanjian itu, pihak Inggeris telah bersetuju melantik beliau sebagai Sultan Johor. Perjanjian Inggeris Belanda 1824 menguatkan lagi kedudukan Sultan Hussein sebagai sultan bagi negeri Johor. Okey. Dari semenjak itu sehingga persetiaan yang ditandatangani oleh Inggeris dengan Sultan Abu Bakar, Inggeris tidak pernah menandatangani sebarang perjanjian campur tangan dengan Sultan Johor. Ini menunjukkan bahawa Johor bebas dari campur tangan Inggeris secara rasmi. Okey, jadi kita kena lihat apa tu perjanjian 1855. Okey. Sewaktu berada di England pada tahun 1855, Maharaja Abu Bakar Okey. Telah menandatangani satu persetiaan. Telah menandatangani satu persetiaan dengan kerajaan British. Melalui persetiaan itu, Johor dengan rasmi diletakkan di bawah naungan British. Naungan dengan campur tangan besar. Naungan maksudnya esok seseorang mengancam negeri Johor, British akan tolong. Tetapi dalam konteks politik, British tak ada sebarang kuasa untuk menentukan apa yang Sultan boleh buat, tak boleh buat. Faham? Okey. Dengan persetiaan ini, tidaklah bermakna yang sistem residen telah diperkenalkan di Johor. Sememangnya, diisyaratkan tentang pelantikan seorang pegawai British supaya tinggal di Johor. Tetapi tarafnya hanya merupakan sebagai wakil konsul. Apatah lagi, tidak ada sebarang ejen British yang dilantik secara rasmi sehinggalah tahun 1914. Apa tu tahun 1914? Tahun di mana Johor menerima campur tangan Inggeris. Maksudnya dari tahun perjanjian 1885, untuk pengetahuan kamu 1885 adalah selepas 1874, betul? Tahun 1874 ialah tahun Inggeris mengubah dasarnya dari tidak campur tangan kepada campur tangan. Maksudnya tahun 1885 adalah ketika ini sudah pun berlaku perubahan dasar Inggeris untuk campur tangan tapi dari tahun 1885 hingga tahun 1914 konsul satu ejen saja yang tinggal di Johor. Oleh itu persetiaan 1885 berbeza dengan perjanjian-perjanjian yang Inggeris tanda tangani dengan negeri-negeri Melayu. iaitu dengan negeri Perak, Selangor dan negeri Sembilan, kenapa dia tak letak negeri-negeri lain seperti Perlis, Kedah, Kelantan? Kenapa? Sebab belum lagi tahun 1909, waktu ni dia berada, negeri-negeri ini -negeri masih berada di bawah penguasaan Siam. Okey, jadi otomatik kamu tahun akan membantu kamu lah. Eh? Okey, sebab tu dalam sejarah tahun tak perlu hafal tetapi tahun akan membimbing kamu untuk menentukan peristiwa mana lebih awal dahulu waktunya kadang-kadang berlaku serentak okey jadi apa yang hendak saya terangkan di sini konsel ni tarafnya lebih rendah daripada duta itu saja kamu tahu duta kedutaan iaitu bila ada dua buah kerajaan mempunyai hubungan persahabatan kita akan bina ataupun kita akan meletakkan seorang konsul iaitu wakil daripada negara kamu di negara tersebut untuk kalau ada problem tentang apa-apa benda ataupun negara itu nak menyampaikan sesuatu macam katakan uh, perdana uh, selepas pilihan raya okey Datuk Seri Najib telah dilantik menjadi perdana menteri okey jadi presiden Amerika Syarikat okey akan mewakilkan kedutaan mereka pergi jumpa mengucapkan tanya maksudnya kedutaan itu maksudnya dia terus pergi negara itu mewakili boleh faham duta ni sangat penting jangan kamu tersilap katakan kamu dah buat jenayah polis kejar kamu kamu lari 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 terus kamu masuk ke mana-mana kedutaan polis akan berhenti kat situ Polis takkan masuk ke dalam kedutaan. Kalau polis tu masuk... Atau tentera tu masuk dalam kedutaan tersebut... Maksudnya polis Malaysia ataupun... Ke tentera Malaysia menceroboh kedutaan. Jadi isu besar nanti. Boleh faham? Masih ingat sekali waktu... Uh, Anwar Ibrahim lari... Mendapatkan pelindungan dalam... Kedutaan Turki, betul? Walaupun kedutaan itu berada di dalam... Malaysia kita takkan ada kuasa. Boleh faham? Sebab kita menghormati hubungan diplomatik. Sebab tu kalau orang protes, mereka akan baling bom, baling tu depan kedutaan. Okey, seolah-olah dan kalau kamu serang duta tersebut, kedutaan tersebut maksudnya kamu menyerang negara tersebut simboliknya. Okey itu taraf duta, duta Malaysia dan sebagainya. Tapi rendah sikit ialah kon, konsul. Itu sahaja, dia bukan penasih, penasihat. Boleh faham? Okey. Sebab tu kamu jangan, apa bezanya kalau konsul dah dilantik, dah ada campur tangan, betul? Tak perlu kamu fikir tentang yang tu. Konsul lain, duta lain, penasihat lain. Boleh faham? Okey. Kedua pula, kenapa negeri Johor dianggap bebas sebab perjanjian 1885 itu ditandatangani oleh setiap usaha negara tanah-tanah Johor ok Sultan Abu Bakar menandatangani perjanjian 1885 di London kerajaan Inggeris diwakili oleh setiap usaha negara bagi tanah-tanah Johor Sedangkan negeri-negeri Melayu yang lain menandatangani perjanjian dengan Inggeris di negeri masing-masing. Okey, pihak Inggeris diwakili oleh Gubernur Negeri-negeri Selat sahaja. Yang ni di London. Okey, perbezaan ini meletakkan negeri Johor lebih istimewa dibandingkan dengan negeri-negeri Melayu yang lain. Okey. Boleh faham? Katakan kamu cemerlang, kamu diberi anugerah dalam di dataran kejat. Satu lagi di tak perlu dewan katakan diberi penganugerahan dalam satu majlis makan malam kat PPD yang mana lebih istimewa. PPD betul? Uh, ataupun kamu dapat sijil jadi kirim melalui seorang pengawas sekolah bagi kat kelas. Ha, ada perbezaan betul macam tu juga siapa yang menyampaikan katakan nak meraihkan kejayaan kamu yang bagi CJ ialah ketua pengawas bukan pengetua ada nilai tak? Ha, macam tu macam itulah beza di antara setiap usaha negara dan juga governor negeri-negeri selat Okay perjanjian 1885 perlindungan inggris persetiaan 1855 mensyaratkan bahawa gabenor negeri-negeri selat hendaklah dengan segala kuasa yang ada padanya sentiasa memberikan perlindungan kepada Johor daripada serangan luar syarat ini dapatlah disamakan dengan beberapa persetiaan yang dibuat oleh inggris dengan negara seperti siam masih ingat perjanjian sulit dan sebagainya? Uh, walaupun di datang-datang ini, perjanjian sulit ada tak bermakna Siam dikuasai oleh Inggeris? Tidak, betul? Macam tu juga benda yang sama. Pelindungan biasanya diberi kepada negara sahabat. Dengan memberi pelindungan kepada Siam, tidak bererti yang Inggeris menganggap Siam seperti, sebagai negeri naungan atau jajahannya. Maka demikian jugalah dengan kedudukan Johor. Okey. Dapat. Dapat. Okey, kamu kena sebab soalan negeri Johor dia tidak akan tanya bagaimana negeri Johor ni dikuasai sebab kamu tak boleh tulis. Tak ada perebutan kuasa, tak ada uh, pergaduhan kongsi gelap. Tak ada BJ Timur. Semuanya tak ada. Macam mana kamu nak tulis kalau campur tangan di Johor? Kamu kena tulis negeri Johor ini berbeza sebab negeri ini bebas. Okey. Walau bagaimanapun, akhirnya pada tahun 1914, Inggeris akan menggunakan taktik ini yang kita akan lihat nantilah. Yang tu saja. Tapi kamu kena terangkan negeri ini. Okey. Perbezaan yang wujud di negeri Johor. Okey, peribadi Abu Bakar iaitu kepribadian Maharaja Abu Bakar. Satu-satunya sultan di Tanah Melayu yang pernah mendapat gelaran Maharaja ialah Maharaja Abu Bakar oleh Queen Victoria. Abu Bakar menggantikan ayah ayandanya, Temenggung Ibrahim pada tahun 1862. Beliau memerintah Johor sehingga pada tahun 1895. Beliau mempunyai hubungan peribadi yang sangat baik dan akrab dengan Inggeris sama ada di negeri-negeri selat atau pejabat tanah jajahan di London. Abu Bakar Maharaja Abu Bakar dapat berhubung terus dengan gubernur negeri-negeri selat sedangkan sultan-sultan lain terpaksa melalui residen atau residen general terus direct sebab kalau maharaja dari sultan daripada Johor datang kamu kena layan betul kamu tak boleh kata tunggu kejap governor sibuk tapi sultan negeri lain kalau nak jumpa boleh tak residen dulu residen tapis dulu nantilah governor free nanti akan jumpa beza tak ada perbezaan besar nampak okey lebih mengagumkan okey mungkin kamu tertanya-tanya apa tu resident general resident general kamu akan ketahui nanti okey kamu akan ketahui nanti ya lebih mengagumkan lagi Abu Bakar juga mempunyai hubungan peribadi dengan Queen Victoria atau Ratu Victor, Victoria. Apabila melawat London, beliau diterima menghadap Queen di istana. R O Winstead mencatat, okey R O Winstead dalam buku sejarahnya lah. Pada 25 Februari tahun 1891 dia dijemput untuk santap dan tinggal di istana Queen. Okey. Dibawa ke bilik lain untuk berbual berjam-jam bersama baginda Queen. Kalau seorang daripada negeri jajahan mau tak British layan macam ni? Takkan ada tak dia jemput untuk dinner. Takkan sultan-sultan negeri lain tak dapat keistimewaan macam tuah compare dengan negeri Johor. Jadi yang ni semua adalah tanda bahawa negeri Johor merupakan negeri yang B bebas. Biasanya pihak Inggeris tidak berbuat demikian terhadap ketua negara yang menjadi jajahan Inggeris. Personaliti dan ketokohan Maharaja Abu Bakar meletakkan negeri Johor lebih utama daripada negeri-negeri Melayu yang lain. Pada tahun 1868, Abu Bakar dibenarkan menggunakan gelaran Maharaja bagi negeri Johor. Seterusnya dalam tahun 1885, Abu Bakar dibenarkan pula menggunakan gelaran Sultan oleh Queen Victoria. Kenapa gelaran Sultan Inggeris yang bagi? Bukankah dia dari asalnya Sultan? Sebenarnya sukatan baru kamu tak sentuh bahagian itu. Cikgu terangkan secara ringkas. Kalau kamu lihat baca sejarah negeri Johor, okey, orang yang pertama Stanford Raffles akan jumpa uh, jumpa ialah Temenggong Abdul Rahman. Boleh faham? Temenggong Abdul Rahman yang akan bagi tahu masalah di negeri Johor iaitu ada dua orang adik-beradik, Tengku Hussein dengan Tengku Abdul Rahman. Tengku Hussein ni anak sulung tetapi disingkir daripada menaiki takhta. Tengku Abdul Rahman akan jadi Sultan Abdul Rahman Siapa yang cerita? Temenggong Abdul Rahman Orang yang sama Bukan nama yang sama Orang yang berlainan Boleh faham? Jadi, Temenggong Abdul Rahman dengan Raffles Akan berpakat lantik Tengku Hussein jadi Sultan Johor Dengan syarat dia menyerahkan Singa, Singapura Dan akhirnya nak jadi Sultan tak? Nak serah Singapura, mereka pun lantik lah lepas tu Sultan Hussein akan serahkan Singa, Singapura selepas tu, proses tu dah berlaku Sultan Hussein pun dah mangkat, anak dia Tengku Ali nak jadi Sultan Ali Ing Inggeris tak bagi boleh faham? Inggeris mahu anak Temenggong Abdul Rahman, iaitu Temenggong Ibrahim jadi pemerintah Johor selepas tu, anak Temenggong Ibrahim ialah Abu Bakar. Okey. Dan kemudian diberi gelaran maharaja dan akhirnya Inggeris kata kamu adalah sultan, Sultan Abu Bakar. Jadi keluarga Tengku Hussein tu disingkir terus. Okey, sebab itulah. Okey, yang ini kalau kamu baca untuk bacaan tambahan sajalah. Kalau kamu rasa keliru kenapa Inggeris perlu memberi membenarkan Maharaja Abu Bakar guna gelaran Sultan. Okey. Kes Megal dengan Sultan Johor. Megal ni seorang wanita Mat Saleh. Kita lihat. Taraf negeri Johor yang merdeka itu dijelaskan lagi dengan kes Megal dengan Sultan Johor. Seorang perempuan Inggeris telah mendakwa Abu Bakar kerana mengungkir janji untuk mengawininya dalam tahun 188 lima. Maharaja Abu Bakar dia janji nak kahwin tetapi tak kahwin. Jadi dia bawa kes ni ke mahkamah. Mahkamah. Kamu boleh tak? Hah? Kamu tak boleh dakwa kata seorang tu janji nak kahwin lepas tu dia tak kahwin. Tapi kamu tak boleh dakwa tapi boleh tuntut ganti ganti rugi sebab tunggu dia sekarang dah habis semua tawaran saya dah tua satu kampung panggil andar tu lah Okey. dah renovate rumah sekarang tak jadi buat kenduri kamu tuntut semua tu boleh betul ha, okay. semua tu boleh tuntut Okey. tapi kamu kena buktikan lah ok Sultan Abu Bakar membuat bantahan bahawa mahkamah-mahkamah British tidak mempunyai kuasa ke atasnya kerana baginda raja yang merdeka dan berdaulat mengikut perlembagaan British bahawa seorang raja yang merdeka tidak boleh didakwa di mahkamah-mahkamah great britain ini kita panggil immunity boleh faham kalau seorang itu bebas merdeka pemerintah tertinggi dan berdaulat tiada siapa boleh mendakwa sampai hari ini Okay, mungkin kamu dah belajar dalam pengajian am ada mahkamah khas, betul? Itu baru tahun 90-an tu Dr. Mahathir buat. Itu pun warga negara Singapura cuba mendakwa salah seorang sultan di negeri Johor, tak ada kuasa. Boleh faham? Seorang sultan di negeri Melayu. Mana-mana eh? warga asing tak ada kuasa untuk mendakwa mana-mana sultan di negeri-negeri Melayu sampai hari ini. Okay. Dan begitu juga immunity ini diberi kepada duta-duta. Kalau duta tu bunuh kamu, kerajaan asal tu dia kena mansuhkan immunity baru polis boleh tahan. Kalau tak kamu tak boleh ditahan dan tak boleh didakwa. Okay. Ini immunity untuk menunjukkan bahawa dia adalah bebas dan merdeka. So, bila ada immunity macam ni, barulah kamu boleh buat atau memerintah tanpa sebarang perasaan takut. Boleh faham? Okey. Jadi, pejabat tanah jajahan memberi penjelasan kepada pihak mahkamah bahawa Johor ialah sebuah negeri dan wilayah merdeka di semenanjung Tanah Melayu. Maksudnya pejabat tanah jajahan sendiri mengakui bahawa bahawa apa? Johor adalah sebuah negeri yang merdeka bukan berada di bawah naungan British. Boleh faham? Okey, daripada keterangan-keterangan di atas, jelaslah bahawa negeri Johor merupakan satu-satunya negeri Melayu yang dapat mengekalkan kemerdekaan. Ini bukti-bukti bahawa negeri Johor merupakan negeri yang merdek merdeka. Okey. Jadi maksudnya perempuan Inggeris tu boleh dakwa su Sultan Johor tak? Tak boleh. Kes tu tak boleh dibawa ke mahkamah pun. Okey. Sebab Inggeris mengekalkan kebebasan Johor. Okey, jadi kenapa Inggeris pula mengekalkan kebebasan Johor? Yang pertama, pemerintah Johor mengekalkan hubungan berbaik-baik dengan Inggeris. Mereka ini pandai. Okey. Pemerintahan Johor iaitu dari keluarga Temenggong berjaya mengekalkan hubungan berbaik-baik sama ada dengan saudagar negeri-negeri Selat, pentadbir negeri-negeri Selat dan kerajaan di London. Semua mereka jaga hubungan. Hubungan yang dimulakan oleh Temenggong Abdul Rahman ingat Tamugong Abdul Rahman ialah orang yang akan bekerjasama dengan Stanford Raffles. Diteruskan pula dengan pengganti-penggantinya, Temenggung Ibrahim. Temenggung Ibrahim ialah anak Temenggung Abdul Rahman. Kemudian Sultan Abu Bakar. Ha, sebab Inggeris dah bagi gelaran, kata boleh pakai gelaran Sultan kepada Abu Bakar, betul? Jadi Sultan Abu Bakar dan anak Sultan Abu Bakar ialah Sultan Ibrahim Ibrahim. Mereka semua menjaga hubungan baik. Hubungan yang paling mesra berlaku di zaman pemerintahan Sultan Abu Bakar. Okey. Boleh dikatakan waktu itu ketika itu satu-satunya sultan yang terpelajar di tanah Melayu ialah Sultan Abu Bakar. Dia boleh bertutur dan dalam bahasa Inggeris mempunyai pendidikan. Boleh faham? Dia boleh berkomunikasi. Tak perlu translator-translator semua. Okey? Jika diperhatikan pada tahap pemerintahan Sultan Abu Bakar lah, Inggeris mula campur tangan di negeri-negeri Melayu. Okey? Waktu pemerintahan Maharaja Abu Bakar, Inggeris mula campur tangan di negeri-negeri Melayu. Okey? Jadi Johor bernasib baik dengan keadaan pada masa itu. Kenapa bernasib baik? Sultannya seorang sultan yang bijak. Boleh faham? Kalau waktu tu sultannya tak betul, mungkin Johor pun dah siap. Okey. Keluarga Temenggong pula semestinya menjaga hubungan mereka dengan Inggeris kerana peranan Inggeris di dalam membantu, memajukan dan mengekalkan kedudukan keluarga Temenggong sebagai pihak yang berkuasa dan memerintah. Johor sebab Inggeris yang bantu bantu menyingkirkan warisan Kesultanan Johor yang asal iaitu keluarga Sultan Hussein. Okey. Yang faktor kedua, jadi kebijaksanaan pemimpin-pemimpin Johor merupakan faktor yang pertama. Faktor yang kedua pula tidak berlaku kekacauan di Johor. Sepanjang kurun ke-18 boleh dikatakan tidak berlaku sebarang kekacauan atau sengketa yang serius di Johor. Tidak ada berlaku perang merebut kuasa di negeri tersebut. Keadaan ini adalah berbeza dengan negeri-negeri Melayu yang lain walaupun berlaku perpindahan kuasa di antara keluarga Sultan Hussein kepada keluarga Temenggong, tetapi proses ini nampaknya telah berjalan dengan licin. Okey. Memang berlaku tentangan dan protes daripada keturunan Sultan Hussein. Tetapi protes itu tidak merebak dan memburukkan ke keadaan. Adalah sikit tapi dapat diselesaikan dalam keadaan yang tenang. Faktor utama kenapa tentangan daripada keturunan Sultan Hussein itu tidak merebak dan menjadi peperangan yang besar ialah kerana sokongan pihak Inggeris terhadap keluarga Tema Temenggong. Jadi, moral of the story, Sultan Hussein nak jadi Sultan, dia sanggup menerima orang Inggeris, melantik dia jadi Sultan dan dia tak sedar orang yang lantik boleh di memecat dia menyingkir dia boleh faham ha. sepatutnya kita kena kekalkan kepada sistem asal yang wujud secara tradi tradisi begitu juga raja abdullah betul di negeri perak dilantik kemudian berj akan pecat dia akan pecat dia lepas tu kena buang faham faham ha. jadi esok kamu nak sesuatu Ha, jangan guna kabel. Esok ke kamu memusuhi kabel tersebut, siap lah Okey. Sama seperti beberapa buah negeri Melayu, didapati ramai orang-orang Cina masuk ke Johor dalam kurun ke-18. Apatah lagi negeri Johor berhampiran dengan Singa, Singapura? Pada awal 1860-an telah ada lebih kurang 15,000 orang Cina di Johor. Mereka menjadi buruh di ladang lada hitam dan gambir yang dibuka negeri tersebut pada pertengahan kurun ke-19. Okey, sebab Johor akan menjadi pengeluar lada hitam dan gambir utama dunia menerusi sistem Kangchu. Kamu mungkin belajarnya di tingkatan 2. Berbeza dengan negeri-negeri Melayu yang lain, tidak terdapat kekacauan yang diakibatkan oleh kongsi gelap di negeri Johor. Keadaan terkawal kerana orang-orang Cina ditadbir secara sistematik di bawah sistem Kangchu. Oleh kerana tidak ada kekacauan sama ada di kalangan pembesar kerana merebut kuasa dan di kalangan orang Cina kerana kongsi gelap, maka Inggeris tidak mempunyai alasan untuk campur tangan di negeri Johor. Okey. Okey. Faktor yang ketiga. Kenapa kurang potensi eko ekonomi. Seperkara so, lagi yang menyebabkan Inggeris tidak mengawal okey, tidak mengawal Johor dengan tegas ialah kerana negeri tersebut Bukannya sebuah negeri yang kaya dengan biji Timah Jika lihat Kecenderungan Inggeris untuk menguasai negeri-negeri Yang tidak mempunyai biji Timah adalah Pasif Sebaliknya Inggeris menggunakan apa saja alasan Supaya dapat menguasai negeri-negeri yang Banyak biji Timah Itu satu lagi Perkara Johor menerap nilai-nilai pentadbiran Barat Okey. Sebab Sultan Abu Bakar sendiri telah memodernkan negeri Johor mengikut kaedah barat. Kerajaan Johor yang diperintah oleh keluarga Temenggung bukan sahaja mempunyai hubungan berbaik-baik dengan Inggeris tetapi juga menerima beberapa unsur moden dalam pentadbiran. Mereka juga menjalankan beberapa program sosial dan ekonomi di negeri tersebut sehinggakan Sultan Abu, Bakar, Abu Bakar adalah terkenal dengan panggilan bapa pemodenan Johor. Di antara pemodenan yang diperkenalkan di Johor ialah perisytiharan sebuah perlembagaan yang kamu kena baca detail-detailnya betul. Boleh dikatakan Johor merupakan negeri Melayu yang pertama mempunyai sebuah perlembagaan. Di masa pemerintahan Sultan Abu Bakar, baginda telah membenarkan sebuah gereja dibina di Johor baru. Baginda juga telah mendirikan sebuah sekolah Inggeris dengan perbelanjaan sendiri. Penerimaan beberapa unsur moden oleh kerajaan menyebabkan pihak Inggeris tidak mendapati banyak masalah dan kesukaran dalam hubungannya dengan negeri Johor. Sebelum Inggeris nak guna alasan, tak ada alasan tu. Ok, itu je. Oleh yang demikian, pihak Inggeris tidak berada dalam keadaan yang perlu untuk mengambil alih pentadbiran negeri Johor dengan tujuan untuk menunjukkan satu sistem pemerintahan yang baik dan kemas. Okey. Keamanan yang wujud, kita masuk ke simpulan. Keamanan yang wujud di Johor sepanjang kurun ke-19 dijadikan modal oleh Inggeris untuk membuktikan bahawa jika negeri-negeri Melayu ditadbir dengan baik dan menerima cadangan-cadangan dari Inggeris, Bagaimanapun kebebasan yang dinikmati oleh Johor bukan terlalu mutlak. Pada hakikatnya pihak Inggeris okay, Pada hakikatnya pihak Inggeris membayangi tindakan tu pemerintah Johor. Sebenarnya kalau pemerintah Johor tu bertindak bercanggah dengan kehendak kehendak Inggeris, mungkin Inggeris dah campur tangan. Jadi pemerintah Johor pun pandai jugalah. Okey, mereka tahu kalau buat sesuatu yang Inggeris tak suka akan jadi masalah. Jadi pada tahun 1914 di tanda tangan ini, satu persetiaan dengan Inggeris iaitu ketika pemerintahan Sultan Ibrah, Ibrahim. Okey, Yang ini sebenarnya Inggeris akan memberi sedikit per, uh, pinjaman kewangan untuk membina rangkaian landasan kereta api sampai ke negeri Johor. Dengan, dan Sultan Ibrahim pun menerima persetiaan ini. Dengan persetiaan itu, Sultan hendaklah menerima seorang pegawai British yang nasihatnya mesti dipinta dan dijalankan dalam segala perkara yang ada hubungannya dengan pentadbiran umum negeri dan mengenai semua persoalan lain selain daripada yang menyentuh agama dan adat resam orang-orang Melayu. Pegawai British itu dipanggil sebagai penasihat. am. Um, inilah cara negeri Johor dikuasai oleh Inggris sebenarnya tak timbul seperti negeri-negeri lain eh. Semuanya okey. Tetapi tahun 1914 Sultan Ibrahim akan menerima seorang penasihat, tapi penasihat ini kurang sangat kuasanya kalau berbanding dengan residen dan penasihat di negeri-negeri Melayu utara. Okey, ada sebarang soalan? ada sebarang soalan